muslimin dan muslimat, yang penting juga sebelum pelaksanaan solat kita, kita tak boleh lupa, kita mesti berniat. Niat dalam hati, walau bagaimanapun, untuk mengelak diri kita ni dari was-was ataupun ragu-ragu, Imam Syafi'i kita menggalakkan kita supaya menyebut lafaz niat. Lafaz niat itu bukan niat, tetapi saya ulangi, untuk menghilangkan rasa was-was ataupun ragu-ragu ketika kita hendak melaksanakan solat. Jadi sewaktu kita nak solat, solat kita ada 5 waktu, bermakna ada 5 bentuk lafaz niat. Saya mulakan yang pertama, solat subuh. Usalli fardas subhi rak'ataini ada'an lillahi ta'ala. Saya ulangi, usalli fardas subhi rak'ataini ada'an lillahi ta'ala. Itu lafaz niat untuk solat subuh. Yang kedua, lafaz niat untuk solat zuhur. Usalli fardaz zuhri 4 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Saya ulangi, usalli fardaz zuhri 4 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Yang ketiga, lafaz niat untuk solat asar. Usalli fardal asri 4 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Saya ulangi, usalli fardal asri 4 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Yang keempat, solat maghrib. Solat maghrib ada 3 raka'at saja, dan 3 raka'at ini ada sikit perbezaan. Muslimin dan muslimat perhatikan betul-betul. Usalli fardal maghribi 3 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Sekali lagi lafaz niatnya, usalli fardal maghribi 3 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Dan yang terakhir, solat isyak. Solat isyak juga 4 raka'at, maka lafaz niatnya, usalli fardal isyai 4 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Sekali lagi, usalli fardal isya'i 4 raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Muslimin dan muslimat, adik-adik, ini bukan niat. Yang ustaz bacakan tadi, itu bukan niat, itu lafaz niat. Niat terletak di hati. Semasa takbiratul ihram, masa tu dalam hati adik-adik muslimin dan muslimat wajib ada keinginan untuk solat mana-mana salah satu dari solat 5 waktu tadi. Maka sebelum untuk kita berniat di dalam hati, Imam Syafi'i, sekali lagi ustaz ulangi di sini, Imam Syafi'i menggalakkan kita supaya membaca lafaz niat supaya hilang rasa keraguan ataupun was-was untuk takbiratul ihram.